Ya? Yeah? Apa yang kaunsel cakap? Okey, kaunsel nak tanyakan lah keadaan sebenar, macam mana keadaan, apa fungsi SPID, ada tanya, kemudian apa yang saya lakukan dalam perkara-perkara ini. Jadi saya terangkan lah bahawa kami membantah dengan wujudnya Uber, Grab dan sebagainya. Dia kata ini ada syarikat-syarikat yang tak membantu kami adik-adik taksi, sedangkan kami sudah lama bagi servis. Sepatutnya kerajaan lebih perhatian terhadap kami. Jadi yang ni lah yang awak tahu. Jadi kata tak ada ke kerajaan yang sudah bagi, kata iyalah, boleh cakap setakat bagi permit saja, saya kata. Lain-lain insentif cakap one off ni, boleh bagi tayar bagi itu. Lepas tu tak, benda nak meningkatkan perkhidmatan kami tak ada. Macam e-hailing tu, sepatutnya e-hailing tu adapt kami, bukannya bagi pada publik, bukan kerana hanya kerana nak melepaskan dia punya masalah kebanyakan graduate yang tak bekerja. Jadi dia bagi cadangan supaya orang ni semua bawa taksi. Jadi betul lah cakap Tun M. Tun M cakap betul lah, takkan belajar tinggi-tinggi semua bawa taksi. Jalan mudah. Ini adalah jalan mudah kerajaan yang lepas untuk lepaskan tanggungan dia. Dia bagi alasan kenapa Grab wujud sedangkan taksi sedia ada. Dia kata, mungkin saya cakap sendiri, dia kata kalau servis kami tak baik, kenapa tak diperbetulkan? Sepatutnya regulator sebagai SPID, tugas dia membetulkan kami lah. Bukan ambil jalan mudah. Saya setujulah. Kerana selama hari ini, SPID tak banyak membantu kami. As a regulator, dia tak berfungsi sebagai regulator.